lagi Zulkifli Gaming. Sudah sebulan tak buat video Gaming. Semua komen, Abang Aki bila nak buat video? Abang kata bila nak buat plop-plop, bukan plop-plop. Kita minta maaf lah sebab Aki dah cakap sebelum ni Aki buat video gaming bila free je kan. So Aki pun tak free lagi satu, tak tahu nak buat video apa sebab gamenya dah macam habis. Ya, selalu banyak sangat buat. Dah banyak sangat video. So terima kasih banyak semua yang tengok hari-hari tak berhenti walaupun sebulan lagi tak post. Aki check dekat Social Blade, lebih 100,000 views setiap hari tau. Ramai betul yang tengok gaming. So terima kasih juga yang dah subscribe sampai kita dah 500k subscribers. And Aki dah janji setiap 100k subscribers kita akan tukar avatar baru. So inilah video avatar terbaru kita, Aki dengan Afiq Kental. So tak apa masa, jom kita shopping. Lepas tu kita review, kita tengok kita punya pakaian Roblox bukan? Roblox. Let's go. Okey, inilah profile kita Aki Zulkifli Gaming 1. Jadi marilah kita. Okey, sebelum tu Aki nak bagi tahu terpom. Kita dah 502k subscribers. Ya Allah, macam tak percaya. Aki pun tengok ni last video sebulan yang lepas ya, Aki tak buat video. So Aki minta maaf. So insyaAllah kita aktif balik. Ya, sebab dah 500k subscriber dan Aki janji setiap 100k subscribers Aki akan tukarkan kita punya avatar. Aki dah rakam ke belum ni? Aki ni kadang-kadang macam terlupa rakamnya. Okay, so dah rakam dah. Mari kita tukar kita punya avatar yang baru. Sebelum ni tema pisang, kali ni yang ni makcik warna pink kan. Senapan pink. So kita nak ubah pula. Sebelum kita ubah tu, rasa kita kena cabut dulu kot dia punya pakaian ke, korang rasa macam mana? Aki sebenarnya memang lemah betul kalau tukar-tukar benda macam ni tau. Tapi kita tak payah pening-pening. Aki nak bertemahkan. Aki tak nak macam ni terus ada macam ni. Tengok, tada, dia terus bertukar macam ni. Itu macam tak cantik. Dia tak ada apa, macam tak ada identiti ya. So Akil akan shopping. Mari kita shopping. Jadi apa yang kita nak shopping kat sini? Akil nak search. Aki nak buat tema biru lah. Sebab dah lama tak ada warna biru kan. Kita tak pernah buat biru langsung. So ni api, kepala berapi pun kita tak suka. Kalau nak main game hantu pun kadang-kadang ada api. So kita tukarkan rambut dia warna biru. Adakah rambut ini? Blue anime boy hair. Rambut lelaki ya. Ini rambut perempuan ke? Oh lama dia pakai ribbon kat atas kepala dia. Yang ini dark blue light hair. Ni macam cantik juga. Alah, baby shark kudu baby shark. Hai, macam ni cantik ke baby shark? Aki rasa kita kena pilih dulu rambut. Oi, rambut macam ni pun murah juga, 25 sen. Oh, Aki lah ada 8977 robak. Ya Allah, banyaknya robak Aki. 8000 lebih je robak. Nanti Aki lah akan habiskan robak. Oh, rambut perempuan. Alah. Ini bukan Aki Zulkifli Gaming dah lepas ni. Akilah Zulkifli Gaming. Dia bukan Aki Zulkifli Gaming. Jadi Akilah pula, ya. Okay, Aki kena pilih juga rambut lah. Rambut biru cair ke? Atau biru pekat sedikit. Blue translucent. Oh, ini macam Goku. Cantik lah rambut ni. Okay, Aki nak beli 95 robak. Wear item after this purchase. Okay. Alright, kita dah tukar rambut kita, sudah jadi warna pink. So, kita betulkan dia punya apa? Mata nak blue eye. Okay. Mata warna biru. Hala. Ui, hala comelnya. Oh, ni pakai topeng kalau tak nak nampak muka sangat kan? Tutup terus. Macam ni mata terbakar, panggil bomba. Hala, ui, ini muka makcik. Alah, comel lagi. Ini dah macam apa benda, ha? Makcik nak cium awak. Muah. Ui, yang ini nampak apa benda ni? Dia macam tengkorak ya. So, Akil kena pilih juga mata yang mata biru. Alah. Ni mata dia macam pening-pening kepala lah. Pening kepala. Alah. Akil nak pilih mata yang macam mana ini boleh. Alah. Dia punya mata macam tu. Alah, dajjal. Astaghfirullahalazim. Tak boleh buka macam ni. Tak boleh. Okay, Aki kena cari satu mata. Ya Allah, ni banyaknya mata dia. Banyak sangat matanya. Ini menakutkan. Nak main game pun Aki takut. Betul, lagi-lagi kalau main game. Okay, kena muka yang macam ni.
Oh, alah. Dia kena buang matanya kalau macam tu kan. Kelakar. Ini mata... mata apa? SpongeBob punya pet tu. Apa benda? Gary tu. Mata ini. Mata ini. Oh, dia boleh tukar-tukar mata eh. Aki rasa kena cari mata yang cantik. Dia macam tak ada mata yang cantik lah. Korang ada idea ke? Aki rasa kita search eyes je kot. Ini. Ini lazy eye. Ini muka biasa je. Aki rasa macam muka biasa pun okey kan? Ke korang rasa macam mana? Ini mata mata mengantuk. Macam Aki lasik penat je kan? Dah tak sebulan tak buat video. Oh, ini mata terkeluar. Tada! Dia punya mata terkeluar je kat tepi tu. Aki kena cari satu benda yang macam ada kelainan sedikit. Macam ni tak nak. Ni muka kerek. Muka muka orang jahat ni. Yang ni sparkle time. Mata dia bersinar-sinar. Cantik-cantik. Mata dia kan? Cantik tak diamond tu? Syamrat, like a diamond. Okeylah, Aki tukarkan mata ni. Tapi kan, rambut dia macam menghalang betul dia punya mata ni kan? Aduh, takkan nak tukar rambut. Rambut dia dah cukup lawa dah bagi Aki tu. Kita takkan... comel lah. Aki rasa macam comel. Ini? Oh, ni pun comel. Ni macam kucing, anak kucing pun ada. Ya Allah, mata pun tak terjumpa-jumpa lagi. Ini. Boleh lah. Dia coklat-coklat. Kepala dia coklat tapi kepala dia macam besar. Boleh lah, mata dia besar kan. Boleh lah, Aki pilih lah. Mata anime ini warna biru. Kita kan bertemakan biru. Okay, so kita cari benda lain pula. Aksesori dia pula. Mana dia punya aksesori? Blue aksesori lah kan. Blue aksesori. Okay. Ini dia. Ini rambut tadi. Tapi Aki rasa mata dia macam besar sangat lah kan. Kan? Ini rambut. Macam mana Aki nak tukarkan dia punya aksesori? Ini apa? Kepala. Ini penutup kepala. Ini tali pinggang. Tali pinggang. Tali pinggang pula. Ini tie. Tie Roblox bukan? Plop-plop. Bagi dia pakai tie Roblox lah. Kan? Cantik tak? Korang rasa cantik ke tidak? Aki nak buat bertemakan macam tu lah. Macam biru-biru semua baru cantik. Aki pening kepala lah. Rambut ni ke belakang sikit. Kan? Rambut dia ke belakang warna biru. Tapi hitam, ada hitam tak cantik lah. Ya Allah, Aki nak cari. Ini ada elektrik badan dia ni. Kena elektrik ni kalau main. Lagi ada apa? Itu warna biru. Warna biru-biru. Wow, badan dia ada pertahanan warna biru. Wow, walaupun dia terkorak ya, tapi dia warna biru, ada kuasa biru. Wow. Tapi macam cantik juga kan? Ke nak ini? Aki rasa ni lah. Dia macam tengkorak tapi warna biru. Cantik lah. Pakai terus, pakai terus. Okay, kita nak tukarkan dia punya apa lagi? Sampai semua warna biru lah. Kita tukar semua pakaian yang sebelum-sebelum ni ya. Ini tak ada, dia tak tukar apa. Ini pakai face mask. Covid dah tak ada lah. Zaman Covid sudah berakhir. Ini pakai baju. Ini apa benda biru-biru ni? Ini kepala. Takut tengok muka dia. Ini? Ini digigit. Ini anting-anting. Lagi apa? Boleh pakai kasut. Kasut Roblox warna biru lah. Wow, boleh. Selama ni tak ada pakai kan kasut? Okay. Lepas tu kita tukarkan. Aki nak buang yang warna pink tu kat badan dia tu. Macam mana lah? Kena tukarkan kat mana pun Aki malas nak cari. Ini kaki mermaid. Ini topi. Ini tak cantik. Ini tanduk. Cantik juga ada tanduk eh. Wow, Aki rasa cantik ah. Beli je lah. Benda cantik kita beli je. Aki nak tukarkan dia punya aksesori yang belakang tu lah. Macam mana eh? Kita kena cari bahagian belakang dia tu. Aksesori belakang dia yang senapang tu. Baik kita tukarkan dengan pedang biru kan. Sekejap eh. Blue sword. Okay. Boleh ditukar. Cantiknya pedang. Aki suka pedang-pedang ni. Ni tak cantik.
pedang ni boleh tahan lah. Kita cari pedang warna biru ya. Baru cantik. Ui, ini besar sangat ni. Berat nak main Obi ni. Nak lompat-lompat. Ini cantik. Sub-Zero punya ni. Ke nak buat lollipop? Ni lollipop. Oh, lollipop dia makan. Okay, okay. Aki ambil ni lah. Pedang ais. Kan cantik tak korang rasa? Ke nak warna ini? Ni pun cantik. Bolehlah Sub-Zero Ice Sword ni. Okay, kita beli. Okay, Afiq Kentang masih ada di bawah ini ya. Ini Afiq Kentang ya. Kita simpan Afiq Kentang di tepi. Yang gaming ni kat sini. Kita kena buang lah. Mana eh? Dia punya... Okay, customize. Lepas tu dia punya clothing eh. Oh, ni apa benda ni? Okay. Outwear, tops, bottoms, left shoes, right shoe, classic shirt. Aku rasa kena tukar aksesori. Ni dah pakai. Face dah tukar. Kalau kita tak pakai muka dia, muka sebelum ni. Kan? Tapi ni pun cantik juga. Aku sukalah warna biru-biru-biru kan. Okay, ni kita buka. Frozen scarf. Ni besar sangat. Fire. Ini. Okay. Cantik. Aki kalau nampak biru cantik, Aki terus beli. Robot kita banyak lagi, geng. Jangan risau. Okay, untuk shoulder. Dah ada kot. Ni. Kita tukar yang ini. Banyak betul rantai dia nanti, kan. Ini. Ini ke? Ini ada bag. Macam complicated sangat dia punya baju ni. Ini ada tengkorak lah kat depan. Cantik juga kan. Cubalah beli. Aku beli je dulu. Nanti-nanti kita fikir nak tukar ke tak. Ni kita keluarkan lah. Macam ni. Betul tak? Tengkorak dia di depan. Tengkorak biru lah. Aku rasa dah cantik dah ni. Sebab Aki nak tetapkan dia punya ni. Tengkorak. So jadi tengkorak biru. Inilah final look dia. Korang rasa cantik ke? Tarapapam. Kita punya avatar yang baru. Tengkorak biru. Tengkorak biru kita. So ini ialah kita punya yang terbaru. Jadi mari kita main game. Kita tengok dia punya avatar ni macam mana. Alright. Jadi mari kita try kita punya avatar dekat Brookhaven. Dekat Brookhaven ni lah tempat kita first main game dulu kan. Yang korang kata best tu. Ini dia kita punya avatar. Okay, welcome to Brookhaven. Macam ni nak start. Okay, play. Let's go. Okay, ini yang dulu ya. Ini Aki punya karakter yang dulu sebelum. Mana avatarnya nak bertukar ni? Afiq Kentang. Mana benda ni? Okay, ni. Satu, dua. Tukar. Tada! Okay, Afiq Kentang cuba bagi tahu macam mana saya punya avatar ni. Dia macam Sonic. Sonic. Tapi dia biru cantik kan? Tapi yang penting, mesti ada Afiq Kentang dekat bawah tu. Yang pisang tu. Lepas tu, okay, dia boleh angkat orang juga game ni. Okay, Afiq Kentang mana? Kita nak tengok avatar Afiq Kentang juga boleh? Afiq Kentang dia on the way masuk ya. Ada polis. Polis, tengok ni. Saya dah bertukar. Dia tak ada warna pink lagi. Tangkap dia polis. Saya ada tanduk warna biru. Saya super sonic. Saya jadi macam sonic ya. Okay, kita misi mencari Afiq Kentang. Di mana dia? Afiq Kentang saya. Okay. Afiq Kentang, kamu di mana ya? Kita kena tengok Afiq Kentang dulu. Okay, Aki nak main ni. Sementara menunggu Afiq Kentang tu, kita main buai. Laju. Okay, hai Afiq Kentang. Afiq Kentang yang sebelum ni kan. Macam Shrek ni kan. Okay, pisang. Okay, bertukarlah kamu menjadi avatar yang terbaru. Dia tukar kat bagi avatar. Okay. Afiq Kentang bertukar. Cerong biru ni bos. Tengok baju aku. Sini situ gelap lah. Sini lah. Pergilah tempat cerah sikit. Sini. Sini berdiri sebelah. Berdiri sebelah saya ni. Pandang menghadap skrin. Afiq Kentang dia punya mata pakai apa tu? Apa benda tu? VR. Lepas tu kepala baby shark kudu. Baju pipi. Tengok tangan aku ada apa.
tangan kau ada apa tu? Slipper. Oi. Wow. Wow. Kita seorang je pakai slipper kita kat tangan. Kita ni tema berwarna biru ya kali ni. Oi, ada orang rambut biru juga. Wow. Goku tapi Allah, rambut. Tahan. Eh, sebab apa? Dengan polis. Senap mana polis? Dia lari. Tidak. Kita boleh boleh angkat dia lah. Tahu tak? Piggyback. Oh, kan kita boleh tu. Mana boleh tu? Boleh dukung kan? Wih, ada polis dah kat situ. Dia garang tak? Eh, garang pula. Dia boleh tangkap kita tak? Macam takutlah. Eh, kau naik kerusi roda. Okey, Aki kena tekan ni. Ni kerusi roda juga. Okey, jom. Tapi macam lambat dah nak bergerak. Kita naik kuda nak. Kita naik kuda lah. Kuda. Jom naik kuda. Saya naik kuda model. Kau naik apa? Kuda model. Wow, kuda model. Ini motor, let's go. Tengok siapa lagi laju. 1, 2, 3. Alamak, Akil lagi lambat ya. Sebab kuda kan lambat sikit. Afiq kena bawa Y suku. Uyo, Y suku ni boss. Okay, Akil naik kuda je. Oh, kuda ni comel lah. Korang pernah naik kuda tak? Cuba komen dekat bawah. Oh, okay, kita kena ambil gambar lah kan. Kita kena, at least kita kena ambil gambar. Sini, sini, sini. Dekat jalan raya ke? Ke dekat belakang ni? Sini. Ah, dekat rumah sana. Dekat rumah. Dalam kapal. Dalam kapal. Ui, jom, jom, jom. Boleh berenang ke? Macam kita cuba pergi ke kapal. Ooh, ada orang buat party dekat sini ni. Okay, okay. Ini, ni. Oh, akhir berenang. Wow. Oh, kali ni kita punya kepala dah tak berapi. Best sikit. Okay. Afiq Kentai nak bergambar kat sini ke? Oh, dalam ni. Nampak mewah sikit kan? Nampak macam orang kaya betul. Ah, pandang sini. Sini, pandang depan. Sini. Okay, cuba kau lompat sekali. Okay. Kerekik. Inilah dia. So, korang komen kat bawah macam mana kita punya avatar kali ni. So, kalau korang perasan, mata dia ada love. Lepas tu, tengkorak dia pun bertukar. Ada lapisan tengkorak warna biru. Lepas tu dia punya pedang cantik dan kau buat apa? Kenapa? Kenapa? Oh, boleh tunggu. Ada pintu rahsia ke? Jom, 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 jom. Ini dapur lah. Ada makanan tak dalam tu? Tak ada. Kalau buka. Ada. Ada waffle. Lah. Ada. Oh, Aki makan waffle lah. Nyam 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 nyam. Sedapnya. Ada apa lagi tu? Ada aiskrim. Ada aiskrim. Nyam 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 nyam. Dahlah. Bawa lah kapal ni. Bawa kapal? Weh, boleh bawa kapal ke? InsyaAllah boleh. Mana-mana? Kau kat mana? Kau kat sini? Ha. Boleh ke? Bawa. Okey, okey. Aki tengok eh. Bawa. Sama ada dia bergerak ke tidak. Aki jadi Rose Jack. Oh, ya, Afiq Kentang. Eh. Main sini. Mana? Main sini. Meh. Meh. Duduk. Aki tengah berehat kejap. Penat sangat buat YouTube hari-hari kan? Korang pergi le subscribe eh. Kita bagi 600k subscriber. Hey, kita ni aku tukar. Aku dah berhala. Pening. Kau terbalik ni. Okey, kita cuba. Ni duduk bawah betul. Afiq kau terbalik betul ya. Orang duduk bontot kat bawah, dia bontot kat atas. Kau ni Ipin? Terus terbangun. Sebut Ipin dia terus terbangun. Oi, tidur balik. La ilaha illallah. Dekat sini. Okey, jom kita berenang sama-sama. 1, 2, 3, lompat. Tapi Kentang. Jerung. Wow, alamak, Afiq Kentang jerung Baby Shark. Kepala Baby Shark. Aduh, so kita bertemakan warna biru. Ya Allah, cantiknya daripada sebelum ni. Kalau korang ingat, kita pernah warna hijau dulu. Yang setan warna hijau. Lepas tu kita pernah warna pisang, warna kuning. Kita pernah warna pink. Dan kali ni kita warna biru. Memang cantik sangat. So korang, tolong like video ni. Subscribe. Okay, 1, 2, 3. Kenapa? Intro. Okay. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. Oh, dia rakam Akil. Gaming. Wow. Okay. So, terima kasih semua yang banyak-banyak support Akil, yang tengok video Akil hari-hari. Akil check, walaupun sebulan Akil tak post video, beratus ribu orang tengok video kita.
Makin banyak views je. Ya Allah, terima kasih banyak. So kita akan teruskan buat konten untuk korang. Terima kasih support Akizukifli Gaming. Yeay, dah habis. Terima kasih lah. So korang rasa macam mana kita punya gambar ni? Gambar pula avatar kita. Korang komen dekat bawah. Aki nak tahu pendapat korang juga. Harap korang suka. Aki pun pakai warna biru. Jerung biru. Jerung biru ni bawah. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa, jangan betul like, subscribe, turn on notification. Dan kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye bye.